sempadan Thailand Myanmar Dancing Kong. Sempadan Thailand dengan Burma Myanmar. Sengkong border, border post. Sempadan Myanmar. Ni nak masuk Burma ataupun Myanmar. Masuk ke mana? Sorry abuk. Sempadan Thailand Burma. Di bahagian belakang kereta saya, belakang bangunan bukit sana tu adalah Burma Myanmar. Sempadan Burma Myanmar. Ni macam mana bacanya ni? Ni macam mana baca ni? Sekarang kita berada di sempadan Thailand, Myanmar, Burma. Macam mana baca ni? Dancing Kong, sempadan Thailand, Burma. Di sini kawasan jualan barang kraft orkid. Tak ramai pelancong datang sini. Hanya tu nampak dua kereta Malaysia tu, dua bangsa Cina. Kalau kita nampak kat atas tu, di sebalik bukit tu adalah Burma. Burma di sebalik bukit tu Myanmar.